不干钓鱼啊，培根啊，培根钓鱼啊，培根的码头啊，培根街场啊，马来档啊，马来档啊，培根的街。钓鱼哟，钓鱼哟，出门喽，出门喽。Ini macam mana? Ini kamera macam mana? Video macam mana? Saya tak tahu. Doakan. Lagi video pun tak tahu lah. Tak tahu video. Tak pernah tahu video. Hai, serata dah video. Oh, laju sikit, laju sikit, laju sikit. Oh, laju, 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 laju. Cantik sikit lah. Pam-pam Dibi. Ketawa lah. Ketawa dia. Main 2 jam baru tahu lah. Lagi stoki lah. Kau kena naik lah. Pergi tau. Pergi lah dia. Pergi dia tuan tinggal. Eh, gacu mana stand by? Cepat lah. Badan cepat gajah. Tarik nak lepas. Ini lah. Jaga sikit. Gancu dia. Eh, tu jangan tarik. Tu gancu dulu. Tarik. Kunci belakang. Jaga kaki tau. Ini pari lah. Soal main atasnya. Pam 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 pam. Dua ekor, dua ekor parking. Kau kau cek, kau cek pam, kau cek pam, pam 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 nak kau. Okey, ni sampai tepi. Wan, jaga sikit. Jaga sikit. Ini setahu saya pong saya pegang, main sama jauh. Lihat. Tak pernah kena pari. Ini dia. Mampus sekali. Sampai gila tu lah. Kakak. Kacu. Kacu. Suat tarik salah, bro. Apa-apa, biar gambaran. Bukan harimau lah. Bukan. Satu, dua. Kalau orang nak simpan buat apa?